Oke, assalamualaikum. Lama kita tak bersiaran. Selamat datang ke channel Noah Royal. Oke, hari ni kita nak unboxing barang. Kita nak unboxing. Yang ni adalah salah satu tool tak selalu guna tapi penting. Untuk dalam kereta kita lah. Okey, kita boleh tengok benda apa ni. Kita nak buka ni. Keperluan yang perlukan guna pisau. Pisau ni ya. Okey, kita tengok benda apa ni. Sama-sama. Kita nak tengok. Lama dah tak buat video ni. Oh, kita buat video balik. Makan. Ini makanan ikan. Makanan ikan gapi. Ikan gapi ke ikan lagar ni elok ni. Ikhlas sikit. Micro pellet. Buka pelan-pelan. Bagus ya seller ni. Dia punya rubber wrap. Ayah pakai beberek luar. Apa tu? Camel. Slow. Wah, lagi. Oh ya, lebih lagi. Satu tembus nak kotak. Tu dia. Dia barang dia. Okey. Pam angin. Oh, kecil je. Bagi beg satu. Okey, sangat juga ni. Okey, paman ni. Okey ni, tangkai. Boleh agak rasak. Okey, ni pack ni extension. Ni pack extension ni. Penyambung ni. Sini. Oh, nak lebih panjang. Okey. Ini cukup je. Ni soket. Ini nak cucuk di pak tesak ukur tu. Cucuk. Ni soket ke bateri. Maknanya dia boleh pakai 12 volt. Alright. Okey. Steady. Ni benda ni kita spare. Kena spare dalam kereta. Pakai tak pakai, kita spare. Alright. Ni dia rupa lah. Odometer. Ada switch. Okay. Ada switch on off. Okay. Baik. Yang ni. Kabel. Pergi ni. Manual. Lift truck, vehicle, motorcycle, tyre, optimum performance. Plug cover, power cord,
into battery in your vehicle, screw the air hose brass valve tight. Okay, elak cooling, sufficient cooling time. Dia 12 volt. Maknanya benda ni kita boleh modify pakai bateri 12 volt. Benda ni boleh modify ah. Okey, bateri di mana orang ada satu lagi. Bateri 12 volt. Okey, dah selesai ni review. Okey, insyaAllah ada masa esok ataupun lusa kita akan tunjuk benda ni berfungsi tak berfungsi, berfungsi tak berfungsi. Okey, kawan-kawan, takat tu saja video ni. Jangan lupa like, share dan subscribe. Assalamualaikum.